Dan saudara paparan berita dari Bumi Kenyalang, kita berlintas langsung bersama Damia Cassandra Manja di Studio Berita RTM di Kuching. Silakan Damia. Terima kasih Nolila di Angkasa Puri. Kementerian Pelancongan Sarawak kini giat melaksanakan promosi bagi menarik lebih ramai pelancong ke negeri ini dalam usaha mempertingkat jumlah kehadiran pelancong berbanding tahun lepas. Menurut Menteri Pelancongan, Dato' Amar Abang Johari Tun Openg, promosi ini perlu dilaksana memandangkan jumlah pelancong yang datang pada tahun lepas cuma 4.5 juta orang, kurang 500 ribu daripada sasaran. Jelasnya sasaran 5 juta pelancong masih lagi dikekalkan bagi mencapai matlamat utama iaitu memperkenalkan Sarawak ke mata dunia. Ujarnya pelbagai usaha dilakukan dalam merealisasi perkara tersebut antaranya melalui projek perjanjian dua hala Hong Kong Kuching kempen melawat Sarawak di Singapura dan pembinaan infrastruktur baharu yang mampu menarik pelancong untuk ke Sarawak. So, kita dah ada Hong Kong airline, kami in on the 26 April three times a week and as a result, two times a week, two times a week and then as a result There's a possibility of other airlines uh, to come over to Sarawak. In fact, STB is now negotiating with certain Chinese airline. I cannot reveal the name at this stage uh, for them to fly direct from <coughs> China to Sarawak. Beliau menjelaskan perkara tersebut dalam sidang media di mesyuarat pelaksanaan arah tuju pelancongan negeri Sarawak di Kuching. Dalam pada itu beliau turut mendedahkan daripada jumlah pelancong yang disasarkan, Sarawak dijangka memperoleh sebanyak 10 bilion ringgit melebihi pendapatan pada tahun lepas. Tambahnya dengan peningkatan tersebut ia mampu membuka peluang pekerjaan terutamanya dalam sektor perkhidmatan dan pembuatan bagi penduduk tempatan seperti program inap desa atau homestay. Setakat ini pelancong dari Korea dan Jepun mempunyai rekod tertinggi membuat kunjungan ke Sarawak diikuti Hong Kong dan Australia. Polis Sarawak telah menyerbu dua premis perjudian di Miri semalam dan menahan 18 individu dengan empat daripadanya merupakan pelajar. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Sarawak SAC, Dev Kumar, hasil serbuan dan pemeriksaan terhadap premis terbabit, pihaknya telah berjaya merampas sejumlah RM920 dan dua mesin judi. Sementara itu di kawasan komersial Mors Jaya, pihaknya turut menahan enam orang individu berumur antara 17 hingga 20 tahun yang sedang leka berjudi. Manakala operasi di Batu Niah Food Court, pihaknya juga telah menyita tiga buah mesin judi ikan dan menahan 16 orang berumur dari 18 hingga 47 tahun. Nilai di rampasan dianggarkan berjumlah rm ringgit. SSC Dev mendedahkan perkara ini kepada pemberita RTM di Kuching. Menurutnya lagi pihak IP kes Sarawak mendapati segelintir pihak polis di daerah-daerah membenarkan kegiatan judi sumpah ini dijalankan. Pihaknya akan lebih kerap turun padang bagi memastikan tiada balai yang bersikap lepas tangan terhadap usaha membantras judi cyber ini. Suasana sedih menyelubungi kediaman mendiang Dr. Patau Rubis di Jalan Batu Kawa Kucing dengan kehadiran keluarga dan sahabat handai yang memberi penghormatan terakhir kepada mendiang sebelum dikebumikan tengah hari tadi. Mendiang yang meninggal dunia pada usia 70 tahun ahad lalu telah dikebumikan di tanah perkuburan gereja Seventh Days Adventists, Krokong di Bau. Terdahulu, keluarganya telah menjalankan satu upacara adat asal Bidayuh kerana beliau difahamkan seorang yang amat mementingkan adat asal Bidayuh iaitu upacara Gawia Morih. Upacara Gawia Morih bererti upacara menghantar pulang si mati kepada Tuhan iaitu Topak dalam bahasa Bidayuh yang diketuai ketua Gawia iaitu Presiden Persatuan Adat Asal Bidayuh Sarawak, Miseng Magin. Ia dimulakan dengan penyediaan makanan-makanan tradisi kepada Pinana yang merupakan semangat yang yang dipercayai datang untuk makan hidangan tersebut. Seterusnya, satu lagi hidangan akan disediakan dipercayai sebagai bekalan kepada mendiang untuk menemui topak. Setelah selesai upacara adat tersebut, upacara seterusnya diserahkan kepada Pastor Danny Nebor dari Seventh Days Adventist Mission, Kuching untuk upacara keagamaan Kristian. Mendiang meninggalkan seorang balu, Teresita Ruby dan tiga orang anak. Mendiang merupakan pengasas Parti Reformasi Negeri, Star dan bekas adun Tasik Biru sehingga 1996 dan Ahli Parlimen Mas Gading sehingga 1999. Program Malaysia Inklusif Negara Digital Minda mencari pencetus baru kepada pembangunan dunia digital negara. Jurang kemajuan teknologi komunikasi sering menjadi penghalang kepada hubungan dunia digital yang menjadi semakin penting dalam kehidupan seharian. Daripada mencari maklumat pelbagai hingga peniaga dalam talian, pembangunan digital menjadi penanda aras baru untuk rakyat sebuah negara yang berdaya saing secara global. Wartawan Firdaus Arasi Idris ada butirannya. program minda anjuran Kementerian Komunikasi Multimedia KKMM di tebingan Sungai Kuching dari 11 hingga 13 Mac lalu memberi gambaran sebenar tentang persaingan perniagaan dunia digital. Sebagai sebuah program nasional baru, Minda turut mendapat maklum balas positif daripada Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang menyifatkan program tersebut berbentuk intelektual. Bagi Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Pembangunan Multimedia, MDEC, Dato' Yasmin Mahmud, Minda mendedahkan banyak potensi dan kelebihan perniagaan digital yang boleh diterokai oleh bakal usahawan digital Sarawak. Uh, pada pendapat kaminya, kami lihat bahawa... Um sambutannya begitu bagus ya di di Sarawak ini oleh kerana anak-anak muda di sini uh, dengan adanya program seperti iusahawan dengan kerjasama dengan college community yang memang ada di semua daerah ya alam digital ini memang akan uh, menjadikan satu teras yang begitu penting di masa hadapan ini anak-anak muda kita memang mereka biasa sudah biasa dengan Facebook dan seterusnya tapi dalam, dalam segi sosial. jadi dengan adanya program seperti ini kita membawakan cara untuk mendapatkan pendapatan cara untuk mendapatkan manfaat daripada uh, digital tools ataupun digital apa digital world ini uh, untuk menjanakan pendapatan dan meningkatkan lagi uh, tahap uh, apalah tahap pendapatan mereka Justru dalam usaha mencapai objektif tersebut Mdex sedang giat mencari peserta yang berminat melalui program E rezeki dan E usahawan mereka kami mengharapkan mendapat mendapat 100000 ribu uh, lebih, uh, sekurang kurangnya 100 ribu uh, peserta uh, dan harapan kami ialah untuk menjanakan pendapatan yang uh, apalah yang uh, sekurang kurangnya 40 atau 50 juta bagi mereka. Lebih 60 ruang pameran disediakan oleh penganjur buat pelbagai agensi serta Jabatan Kerajaan Persekutuan, Negeri serta Syarikat Berkaitan Teknologi Komunikasi. Turut DEC, pelbagai aktiviti seperti pertunjukan pentas, persembahan tradisional, acara larian, hiburan, aktiviti khusus untuk kanak-kanak dan sebagainya. Selain mendedahkan kepada orang ramai mengenai infrastruktur, capaian dan teknologi yang dibangunkan oleh kerajaan, program itu juga bertujuan untuk memberi kesedaran mengenai kepentingan penggunaan teknologi ke arah kebaikan. Ini khususnya dalam bentuk mengukuhkan perpaduan dan bukannya disalahguna untuk memecah belahkan rakyat. Dalam masa yang sama, Minda turut mengetengahkan soal keselamatan dalam era teknologi digital, khususnya berkaitan perlindungan data peribadi, keselamatan cyber dan sebagainya. Firdaus Arashid Idris untuk RTM. Baik, saudara rasakan ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini dan untuk berita seterusnya kita bersama Norlela di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Damia dan